khi té nhìn cả cả buồn cao mê má hoa dù nhà mi cô pa chô khi té bơ gào ê khi té bơ gào ê bơ xa mê xa pagi berjual. Air lah kering. Dade agi air ke nyirem mah buah gelak keriput bayi. Taruh lu lah. Wah, sampai putih mana? Buahnya. Ya, ya, ya. Kayak Wak Marni. Weh, apa yang gak kasih tau? Maling, maling, maling. Bangun. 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 Bangun, Wak. Bangun, Wak. Maling, maling, maling. Dari Wak Ida. Aduh, mati lah. Dari Wak Ida. Lagi ada dia, Wak Ida, yuk. Eh, itu benar-benar karet, deh. Pas memang ku sari ini ku. Wak Marni kek wak yani di mana ok nya ninggal ku ok. Gara-gara dek leye lauk pagi kelap mendi. Nak me jadi ha. Agar dia wak ida ni ok. Ku nak turun masa ku. Teteh ku ha. Diulah lauk mahal ni. Ha. Ke mana ku ni? Hampir ke Pak Marni ya Allah. Ben kuah kita kapot ke sebunyi dia usai awak Ida. Yalah akibat barang mahal kita ke gawe nak naik hanya sap nak ke malam membawa Ida ke nak yon lauk. Bagai lauk hai lauk. Wah, ni kuah. Kene. Kene bak man kuah turun nak tawa ke wah, turun wah. Woi, ah ya uman pit. Yo kita gini lauk. Oh, oh ya, man, ya. Man, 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 mati, Pak Man. Apa sih nak turun ya, Pak Man, nak nak kita. Tolong kau bak kuah bagi turun, wah. Tolong kuah kita turun. Man, Pak Man sering depan, Pak Man, Pak Man. Lepas kaki gua. Man, lepas. Pak Man, baru kau yang tap, Man. Man, tapi kau wak mati, kau jatuh wak. Oh, Pak Man. Pak Man. Oh, berat, dia gini. Aku lah, Wak. Aku lah, Wak. Dunia kita gini ke kebun kau men. Mawasuyah.
bajul kita.